Selamat sejahtera. Nama saya Tan Fahim dari Aduan Yusyashen. Sekarang saya nak membincangkan tentang sistem pembalitan yang berada di UTSM Campus Pago. Antara punca yang menyebabkan bau busuk longgang berlaku ialah terdapat individu yang tidak bertanggungjawab telah membuang sampah salap ke dalam longgang. Sampah salap ini akan membebaskan bau busuk sekiranya tidak dibersihkan dan terbiar begitu sahaja di dalam longgang. Selain itu, sampah salap yang terdapat di dalam longgang telah menyebabkan longgang tersebut tersumbat. Hal ini akan menyebabkan air bertakung karena air tidak dapat mengalir dalam longgang yang tersumbat. Secara lama-lamanya, air yang bertakung inilah yang akan menyebabkan bau busuk. Pembinaan sistem pembalitan yang tidak sempurna juga merupakan punca kepada bertakungan air di dalam longgang. Kesan-kesan menyebabkan bau busuk, makhluk pelosak akan hidup di persekitaran yang kotor ini. Penyakit yang membahayakan manusia akan disebar melalui makhluk pelosak tersebut. Makhluk pelosak seperti tikus dan lipas akan hidup di persekitaran tersebut. Jalan penyelesaian. Langkah-langkah yang telah diambil untuk menyelesaikan masalah ini ialah longgang dinaik taraf dengan dibina menggunakan konkrit. Jalan penyelesaian. Cara penyelesaian yang lain juga boleh diambil ialah pihak UTSM perlu mengambil tindakan yaitu mengadakan kempen tentang kebersihan longgang terhadap para mahasiswa dan mahasiswi. Cara penyelesaian yang lain juga boleh diambilkan ialah pihak UTSM juga perlu menyediakan tong sampah di tepi longgang supaya kes pembuangan sampah salam ke dalam longgang dapat dikurangkan.